أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى اله وأصحابه أجمعين الحمد لله ان قلت تمسك الله سبحانه وتعالى kerana pada hari ini terlalu banyak sangat nikmat yang Allah berikan kepada kita dan daripada banyak-banyak nikmat yang Allah berikan kepada kita daripada kita baru bangun tidur daripada kita baru dilahirkan sampai sekarang nikmat yang terbesar tidak lain tidak bukan adalah kita masih lagi lahir dalam keadaan Islam tak cukup sekadar tu Allah tambahkan lagi nikmat pada kita hari ini kita masih lagi berkesempatan untuk bertemu dengan bulan Ramadan bulan yang sangatlah mulia Betapa ramainya sahabat kita yang tidak sempat bertemu dengan bulan Ramadan. Betapa ramainya orang yang sekarang ni dalam keadaan yang jahil. Tetapi pada hari ini kita dapat bertemu di bulan Ramadan dan bukan setakat itu saja kita juga dapat saling mendengarkan peringatan. Sebab itu Allah menyebutkan dalam surah Al-A'la فَذَكِّرْ إِنَّ فَعَةِ Berilah peringatan kerana sesungguhnya peringatan itu akan menjadi manfaat bagi orang yang mengambil peringatan. Siapakah orang yang mengambil peringatan? Siapa tahu? Siapakah orang yang akan ambil peringatan ini? Orang beriman. Allah sebut dalam surah az zariyat ayat 55. A'udhu billahi minasyaitan al-rajim. Wa dhakir fa'inna zikra tanfa'ul mu'minin. Dan berilah peringatan kerana sesungguhnya peringatan itu adalah bermanfaat. Hanyalah bagi orang-orang yang beriman. Jadi, Masya Allah tadi kita mendengarkan sedikit sebanyak tazkirah daripada Al-Fadhil Ustaz Mu'in. Iaitu berkenaan dengan surah Al-Hashru ayat 18 ayat yang dibacakan oleh Imam tadi. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lirad. Iaitu kita perlu buat persiapan kita untuk menuju untuk menuju ke akhirat. Tetapi timbul satu persoalan. Apakah persiapan kita? Apakah bekalan kita untuk menuju ke akhirat? Siapa tahu? Apakah bekalan kita untuk menuju ke akhirat? amalan kita. Amalan kita adalah bekalan untuk kita menuju ke akhirat. Dan cara untuk amalan kita diterima adalah dengan dengan Al-Quran. Amalan kita semua daripada Al-Quran, daripada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kerana itulah yang Nabi tinggalkan kepada kita. Nabi bagi tahu Nabi tinggalkan kepada kita dua perkara dan tadilu. Yang di mana dua benda ni takkan larikan kita, iaitu Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi oleh itu insya-Allah pada hari ini tazkirah kali ini saya ingin memberi iaitu jadi insya-Allah di kesempatan kali ini saya ingin menyampaikan tazkirah yang bertajuk Ramadan bekalan menuju ke akhirat. Jadi bagaimana untuk kita menjadikan Ramadan kita bekalan menuju ke akhirat? Iaitu dengan kita jadikan puasa kita tidak sia-sia. Kita jadikan puasa kita ini dengan sebenar-benar puasa. Sebab Allah sendiri bagi tahu tujuan utama kita berpuasa dalam surah Al-Baqarah ayat 183. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu. Allah menyeru kepada kita semua wahai sekalian orang-orang yang beriman. Bahkan kata Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu apabila turunnya firman Allah ya ayyuhalladzina amanu wahai orang-orang yang beriman fa'alhiha sam'aka. Buka pendengaran kita. Ni fokus dengar elok-elok sebab selepas ini, ayat Allah ya ayyuhallazina amanu ada perintah dan larangan yang Allah ingin beritahu kepada kita khusus kepada orang beriman ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam telah diwajibkan ke atas kita semua ni untuk berpuasa kama kutiba alal ladina min qablikum dan puasa ni bukan setakat kepada kita saja tapi umat-umat terdahulu juga disyariatkan berpuasa macam contoh Nabi Daud Nabi Daud pun berpuasa juga bahkan dia punya puasa sedang sehari. Hari ini puasa, esok tak puasa. Kama kutiba 'ala lalina min tablikum kemudian Allah bagi tahu apa sebenarnya matlamat dan tujuan utama kita berpuasa. Allah bersambung la'allakum tattaqun supaya kita menjadi orang yang bertakwa. Jadi inilah takwa. Takwa inilah juga bekalan kita untuk menuju ke akhirat. Sebab tu kita perlu juga bila sebut tentang takwa ni kita perlu tahu Apakah ciri-ciri orang, orang yang bertakwa? Allah menyebutkan ciri-ciri orang yang bertakwa bermula daripada surah Al Imran ayat 133. Ta'awuz billahi minasyaitanir rajim was-sari'u ila maghfiratim mir rabbikum. Dan berlumbalah. Allah bagi tahu, orang bertakwa ni ciri-ciri dia dia berlumba ila maghfirah kepada keampunan Allah. Kenapa Allah sebut? Orang kenapa Allah sebut? Orang beriman ni dia kerja maghfirah, keampunan Allah. Kenapa Allah tak sebut kerja thawabullah? Tapi kenapa Allah sebut maghfirah? Kenapa Allah tak sebut kerja pahala? Nah, siapa yang boleh? Kerana dengan keampunan Allah, lah kita akan mendapatkan rahmat Allah. Dan dengan rahmat Allah, lah kita akan masuk ke syurga Allah. Jadi sebenarnya, amal salat yang kita buat dekat dunia ni, kita salat, kita baca Quran, Semuanya adalah untuk kita mendapatkan keampunan dan rahmat Allah. Kerana inilah yang bawa kita ke syurga. Kalau katakan amalan kita ni yang bawa kita ke syurga. Contoh kita ibadah 30 tahun tanpa henti. Agak-agak layak tak? 30 tahun kita ibadah, kita solat baca Quran tanpa henti. Untuk kita duduk ke syurga Allah yang khalidin, yang kekal selamanya. Layak tak? 30 tahun untuk duduk ke syurga Allah yang kekal. Semestinya tidak. Kalau ikut logik, 30 tahun kita ibadah, 30 tahun jaga syurga. Tetapi disebabkan rahmat Allah, kita dapat syurga Allah. Kita sambung ayat tadi, Surah Al-Imran. Mufiratim wa jannatin. Dan dan syurga wa jannatin arduhas samawat. Yang besarnya, lagi besar daripada langit dan bumi. Mu'aidat lil -mutaqin. yang disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Kita masuk pasal orang bertakwa. Kemudian Allah sebut ciri-ciri pertama orang bertakwa allazina yunfiquna fis-sara. Yang pertama sekali, dia infakkan harta dia dalam keadaan dia senang, wadara dalam keadaan dia susah. Jadi macam mana kita nak infak harta kita kalau dalam keadaan kita susah? Kita tak ada harta ni. Kita betul-betul tak ada duit. Macam mana kita nak infakkan harta kita? Hmm? Senyum. Masya-Allah. Senyum. Dan Nabi sendiri bagi dalam satu hadis, tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa. Senyum kepada saudara engkau dengan wajah yang sedia adalah sedekah. Tengok ya Allah, ini rahmat Allah. Kemudian wal bal al -ghaiz. Dan ciri-ciri orang bertakwa ni juga ditahan marah. Memang susah untuk kita tahan marah kan. Lagi-lagi di bulan Ramadan. Tak cukup sekadar tu tinggi lagi. Wal'afin alinas. Nak tahan marah ni. Lepas tu nak maafkan. Ya Allah. Memang susah untuk kita jadi orang yang bertakwa. Jadi bulan Ramadhan kali ini kita cuba untuk dapatkan matlamat utama kita berpuasa iaitu untuk kita bertakwa. Kemudian ayat 135 ayat yang terakhir tentang ciri-ciri orang yang bertakwa walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah dan orang-orang yang mereka melakukan fahishah dosa besar atau zalamu dan dosa yang kecil anfusahum dzakarlallah <tik> diri-diri mereka terus ingat kepada Allah sebab tu dalam uh, ayat tazkirah yang disampaikan oleh al-fadhil ustaz tadi wala takunukalline nasullah janganlah kita melupakan Allah subhanahu wa taala sebab apa sebab itu bukan ciri-ciri orang yang bertakwa akhirnya nanti kita jadi orang yang fasik jadi kalau kita orang-orang yang bertakwa pasti kita bila buat dosa afuzam zakrullah kita akan terus ingat Allah dan kemuncaknya kita akan bertaubat kepada Allah subhanahu wa taala itu ciri-ciri dia. Jadi di bulan Ramadan ni juga perbanyakkanlah kita membaca Al-Quran. Kenapa? Kerana sebagai yang sebut yang saya sebutkan di awal mukadimah tadi dengan Al-Quran inilah cara untuk kita men menghasilkan amalan kita yang diterima oleh Allah Subhanahu SWT. Tapi ada syarat iaitu kita kena faham. Sebab tu Allah sebut dalam surah Al-Baqarah juga ayat 185 A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi Al quran Bulan Ramadan adalah bulan yang diturunkan Al-Quran. Jadi, bila bulan Ramadan ni bulan yang diturunkan Al-Quran, ianya menjadi bulan yang mulia. Sebab apa? Sebab Al-Quran. Dengan Al-Quran lah segalanya menjadi mulia. Sebab tu Allah sebut dalam surah Sad ayat 29, Kitabun Anzalahu Ilaika Mubarakun. Kitab Al-Quran ni yang Allah turunkan kepada kamu, wahai Muhammad, dan kepada kita semua, Mubarakun. Penuh berkat. Maksudnya, kasratun khair wa dawamuha kebaikan yang banyak dan berterusan kita tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi menjadi orang yang paling mulia sebab apa sebab al-Quran malaikat Jibril menjadi malaikat yang paling banyak disebut dalam Quran sebab apa sebab al-Quran dia jadi malaikat yang paling mulia Bahkan Allah sebut dalam surah Al-Qur'an. Nanti kita akan masuk sikit. Syahrul Ramadan yang al lazi al-Quran Tapi al-Quran ni bukanlah sekadar kita baca Tapi dia ni Hudal linnas wa bayinatin huda wal furqan Al-Quran ini adalah sebagai petunjuk bagi kita semua Jadi bagaimana untuk kita menjadikan al Jadi siapa boleh beritahu Bagaimana untuk kita menjadikan al-Quran ni sebagai petunjuk kita Macam yang Ustaz sebut tadi Kita perlu faham Kita perlu hayati kita perlu tadabbur kita perlu tadabur, kita perlu faham. Maka sebab tu di bulan Ramadan kali ini saya ingin wasiatkan kepada diri saya dan kepada kita semua. Bila bulan Ramadan ni, kita cuba dapatkan tiga perkara ni. Iaitu yang pertama sekali kita cuba perbanyakkan tadabur Al-Quran. Perbanyakkan kita memahami Al-Quran. Tadabur ni maksudnya kita renung ayat tu depan belakang dan di hujungnya kita akan dapat pengajaran ibrah pada diri kita. Dan yang kedua, kita cuba perbanyakkan baca Al-Quran. Baca sahaja. Khatam berkali-kali. Sebab tu kalau Imam Syafi'i, dia khatam Al-Quran di bulan Ramadan ni sehari dua kali. Dan yang ketiga, kalau kita boleh up lagi, kita cuba tambahkan lagi hafazan kita di bulan Ramadan. Kerana inilah masanya. Dalam 12 bulan yang Allah berikan kepada kita, Allah datangkan kepada kita bulan Ramadan. Inilah masanya. Untuk kita buat persiapan kita menuju ke akhirat dan agar kita tidak menjadi orang yang pasti dengan yang ustaz sebut tadi. Maka sebab itulah Al-Quran ni sangatlah penting dan ianya adalah panduan kepada hidup kita, panduan untuk kita menuju ke akhirat. Allah bagi tahu dalam surah Al-Isra ayat ke-9, a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Inna hadzal qur'ana yahdi lil lati hiya aqwam wa yubashshirul mu'minin. Sesungguhnya Al-Quran ini ianya menunjukkan kepada jalan yang benar-benar lurus wa yubashirul mu'minin dan memberi khabar gembira kepada kita iaitu kepada orang-orang yang beriman iaitu kalau kita beriman dan beramal soleh lazina ya'maluna salihat annalahum ajran kabira nescaya bagi kita syurga jadi bulan Ramadan ni macam-macam nikmat yang Allah berikan kepada kita bahkan di bulan Ramadan ni Allah dah bagi kita macam-macam kelonggaran iaitu Allah bagi kita diikat syaitan-syaitan Idza kana -syaitan. nabi sebut dalam satu hadis qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika kana awal lailatin min Ramadan sufidat asyayatin wa maradatul jin. Apabila sampai tiba kepada kamu start masuk malam pertama bulan Ramadan sampai habis sufidat asyayatin wa maradatul jin. Diikat syaitan syaitannya paling jahat. Allah dah bagi kita kelonggaran. Kemudian ditutup pintu-pintu neraka falam yugallaq min habab dan ditutup dengan serapat-rapanya pintu neraka dan takkan dibuka sedikit pun pintu neraka tu dia ditutup dengan betul-betul lah rapat ya Allah jadi inilah masanya bila lagi tak cukup segala tu wa futihat abwabul jinan dibuka pula pintu-pintu syurga falam yugallaq min habab dan tidak akan tertutup darinya walaupun satu pintu ya Allah Kemudian Allah dah bagi macam-macam iman. Inilah sifat Allah. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Setiap hari kita dengar surah Al-Fatihah, Imam baca. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Sifat Allah. Ar-Rahman. Khusus kepada kita semua ni orang yang beriman. Rahmatnya Allah. Allah datangkan kepada kita bulan Ramadan. Allah bagi kita macam-macam kelonggaran. Akhirnya, Allah tutup. Nabi tutup hadis ni dengan Allah seru kita. Ya bagi al-khair akbil. Wahai yang ingin melakukan kebaikan akabil. Cepat-cepatlah. Sebab ada macam-macam kenonggaran yang Allah beri, berikan kepada kita. Maka bila lagi masanya? Inilah satu-satunya bulan. Maka sebab tu kalau kita tengok salah persoalan terdahulu. Mereka sebelum masuk Ramadan enam bulan. Sebelum mereka masuk Ramadan mereka dah buat persiapan. Ya Allah sebab apa? Sebab bulan Ramadan ni adalah pesta untuk kita pahala. Di sinilah Berapa banyaknya ganjaran di bulan Ramadhan ni yang Allah nak berikan kepada kita. Wa ya bagi Kemudian Allah kata, wahai yang ingin lakukan kejahatan cukup cukuplah, cukup lah. cukuplah -cukup kamu lakukan kejahatan. Inilah bulan Ramadhan masanya. Kemudian walillahi utaqo minanna. Semua yang Allah bagi kita kepada kita ni sebab rahmatnya Allah, ar rahman ar rahim Allah nak kita selamat daripada neraka. Allah nak kita selamat di akhirat kelak. -akhir. Maka sama-sama kita menjadikan Ramadhan kali ini adalah Ramadhan yang lain daripada yang lain. Bukan sekadar tahan lapar dan dahaga, tetapi kita buat lebih lagi. Itu untuk kita mencapai ciri-ciri orang yang bertakwa yang saya sebutkan tadi. Sebab so, Nabi sebut dalam satu hadis, Man sama Ramadhan imanan wahdisaban gufirallahu mataqad dan mamin dambi. Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadhan dengan penuh keimanan. Dengan penuh keimanan. Maksudnya apa? Dia puasa bukan sekadar puasa. Dia puasa dengan matlamatnya. Wahtisaban. Dan dengan penuh pengharapan. Di bulan Ramadhan ni dia hanya berharap kepada Allah. Dia banyakkan ibadah kepada Allah. Ufirallahu ma taqaddam amin zambi. Dia ampunkan dosa-dosa ni yang lepas. Kemudian Nabi samun lagi. Wa man qaw ma laylatul Dan barang siapa yang mendirikan malam lailatul fad. Ufirallahu ma taqaddam zambi. Maka dia ampunkan dosa-dosa ni yang telah lepas. Jadi Nah, ada lima minit lagi. Jadi saya ingin tutup untuk kita. Jadi saya ingin tutup dengan agar kita mencari malam alfar. Jadi sekarang kita telah pun hampir tiba sangat dekat dengan sepuluh akhir Ramadan. Maka di sepuluh akhir Ramadan ni ada satu malam yang dipanggil malam Al-Qadr, Laylatul Qadr. Yang di mana malam ini lebih baik daripada seribu bulan. Yang 83 tahun Dia boleh jadi lebih baik Maksudnya apa? Kalau kita ibadah pada malam tu Amalan kita akan digandakan Lebih daripada 1000 bulan Ya Allah Tengok rahmatnya Allah Bulan Ramadhan Allah dah bagi macam-macam Kemudian di hujungnya Allah bagi pula kita peluang Untuk kita rebut satu malam yang ganjarannya lebih daripada 1000 bulan Maka Sama-samalah kita rebut ganjaran tu dengan cara kita Beriktikaf sebab tu Nabi SAW alaihi wasallam apabila masuk ke 10 akhir Ramadan dia i'tikaf, aakhirin min Ramadan, hasta tatawaffahu Allah 'azza wa jalla. Adalah Nabi SAW alaihi wasallam apabila masuk 10 akhir Ramadan dia beritikaf sehingga dia wafat. Nabi semasa hidupnya dia i'tikaf sebanyak 9 kali. Oh, ya Allah, ni hebatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang jadi jamin syurga pun rebut untuk dapat manam al-qad, maka apatah lagi kita ni? Jadi sama-sama kita rebut ganjaran ni. Dan bagaimana kita nak tahu amalan kita. Dan akhir sekali, okay, sikit dan akhir sekali, bagaimana untuk kita tahu amalan kita diterima selepas Ramadan. Kadang-kadang, kita dah buat dah amalan kita. Kita dah buat dah macam-macam. Tapi mungkin kita nak tahu kat dunia ni, apa tanda hasil amalan kita, solat kita di bulan Ramadan ni diterima. Siapa boleh beritahu? Macam mana kita nak tahu amalan kita ni diterima atau tak? kita dengan kita istiqom kadang-kadang kita lihat di bulan Ramadan ramai orang penuh beribadah mengaji tanpa henti banyak khatam tapi bila bulan Ramadan eh, bila habis Ramadan tinggal itu tak istiqom Istiqom ni maksudnya dia buat satu amalan tu konsisten dia buat di solat malam dia konsisten maka sebab tu ada ayat Quran Allah bagi perumpamaan dalam surah An-Nahl Allah bagi perumpamaan wala takunu kallati kalau begitu dan janganlah kamu menjadi seperti orang yang dia huraikan benang dia setelah pun kuat daripada ikatannya. Maksudnya bulan Ramadan, masa Ramadan dia ikat benang dia kuat-kuat. Dia banyak ibadah kepada Allah tapi bila habis Ramadan dia tinggal. Dia buka benang. Sia-sia. Ada tak? Kita dah jahit baju. Tiba-tiba kita buka. sia sialah Sia-sia. Bahkan inna, Nabi sebut dalam satu hadis Innamal a'badu wil -khawatib. Amalan yang diterima adalah yang di penghujung Maka kalau pengakhiran kita dalam keadaan kita tak istiqomah, maka habis amalan kita tak diterima. Sebab tu ada kisah, ada dua orang. Yang pertama, semasa hidupnya dia banyak melakukan perbuatan jahat. Tetapi akhirnya dia nak bertaubat kepada Allah. Bila dia bertaubat, Allah wafatkan dia. Ke mana tempat dia? Ke syurga. Dan orang yang kedua pula, sepanjang hidupnya dia ibadah, dia solat malam, dia buat macam-macam ibadah tanpa henti. Tapi Akhirnya dia, di hujungnya dia pasti. Maka di mana maka di mana tempat dia? Neraka. Ya Allah, tengok pentingnya untuk kita istiqamah. Jadi semoga kita di bulan Ramadan ni kita dapat memahami al-Quran dan dengan kita faham al-Quran inilah kita dapat khusyuk dalam kita semua. Jadi semoga kita semua lepas ni dapat sama-sama jadikan Ramadan kita kali ini dapat mencapai matlamat dan tujuan utama kita berpuasa serta kita dapat menjadikan Ramadan kali ini jalan untuk kita menuju ke akhirat. Jadi insyaAllah itu sahaja daripada saya. Segala yang baik dari Allah Subhanahu SWT. Salah silap, terkasa bahasa. Saya minta maaf. Kita semua adalah atas saya sendiri. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.